السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اللهم جعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الاشقياء المردودين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين اما بعد ان شاء الله kita sambung semula pengajian kitab bulughul maram yang dikarang oleh al-imam al-hafiz ibnu hajar al-asqalani rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'anallahu bi'ulumihi fid-darain amin katanya babul khul' ah, bab pada membincangkan tentang khul' ah. Khulu' ini kalau kita terjemah kepada bahasa kita Maksudnya adalah tebuh talak Jadi apabila telah terjadi Telah berlaku akad perkahwinan Di antara laki-laki dan perempuan Pada asalnya Talak adalah milik bagi lelaki ha, tu orang lelaki kena faham Talak adalah milik bagi lelaki Talakak adalah milik bagi lelaki apabila seorang lelaki berkahwin dengan seorang perempuan maka Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kepada lelaki itu ataupun memberi kepada lelaki itu tiga kali talak talak yang pertama talak yang kedua dan talak yang ketiga nanti habis bab khulu' kita akan bincang berkenaan dengan talak tapi kita sebut juga dalam bab khulu' talak perbincangan bak talaq adalah kerana menurut pandangan majoriti ulama bahawasanya khulu' juga dinamakan sebagai ataupun khulu' ni termasuk dalam talak. Baik. Jadi apabila telah berlaku perkahwinan, dalam perkahwinan tersebut suami telah bagi mahar kahwin kepada perempuan. Maka ada jalan bagi perempuan nak membatalkan perkahwinan tersebut tapi mestilah melalui persetujuan daripada si suami dengan cara dia tebus talak. Maksudnya dia bayar bayaran tertentu kepada suami dan meminta suami menceraikan kang dia. Maka suami kalau suami bersetuju untuk menceraikan dia, maka terjadilah khulur. Maka itu yang dimaksudkan dengan khulur. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala katanya عن ابن عباس رضي الله عنهما ان امراه ثابت بن قيس اتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ثابت بن قيس ما اعيب عليه في خلق ولا دين ولكني اكره الكفر في الاسلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتردين عليه حديقته قالت نعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقبل الحديقة وطلقها تطليقة رواه البخاري وفي رواية له وأمره بطلاقها مكسونية من الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما تلهم من شريتكم بهو إستري ثابت bin Qais menghadap kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Thabit bin Qais sahabat Rasulullah. Thabit bin Qais adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai kelebihan ter tersendiri. Thabit bin Qais. Dia pernah menghadiri ataupun dia menyertai peperangan Uhud dan semua peperangan yang berlaku selepas daripada peperangan Uhud. Dan dia termasuk dalam sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah Rasulullah menceritakan memberitahu kepada dia tentang berita gembira dia juga termasuk dalam ahli syurga. Siapa? Thabit bin Qais. Rasul pernah kabar kepada dia bahawa dia adalah ahli syurga. Baik. Isteri dia, nama dia isteri dia ada perbincangan yang panjang di kalangan ulama-ulama yang mensyarahkan hadis. Secara ringkasnya pandangan hak yang paling kuat nama isteri dia nama isteri dia adalah uh, Jamilah bintu Ubay. Jamilah bintu Ubay. Yang bini dia mari jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun kabar. Dikatakan lagu mana? aku tidak mencela baik akhlak mahupun agamanya ha ni orang puan baik ni orang puan baik ada benda hak yang dia tak suka daripada tok lelaki dia sebahagian saja dia tidak pu puka kang ada juga orang puan ni sama dengan orang lelaki bukan orang puan saja baik jadi ada benda hak yang dia tak suka daripada suami dia lah sekali suami dia tak ada baik sikit pun. <gatau> tak ada baik sikit pun. Buruk belaka, jahat belaka. Ha tu perangai dak comel. Sama juga orang lelaki terhadap perempuan. Dan nak marah kepada bini. Baik, nak marah satu benda je. <laughs> satu benda je. Ada lah benda hak yang dia buat hak dak comel tu. Contohlah. Jadi semua dak comel belaka padahal banyak lagi hak yang comel. Ha tu sebenarnya bukan akhlak yang mulia begitu, bukan akhlak yang baik. Orang hak yang mempunyai akhlak yang baik ketika dia tak suka kepada seorang yang mana pada seorang itu ada benda hak yang disuka, ada benda hak yang dia tidak suka, dia mengaku benda hak yang baik ada pada orang tersebut dan benda hak yang dia suka, dia ke benda hak yang dia suka bukan. Dan tak suka sekara habis benda dia suka belaka. <laughs> hak tu perangai tak comel sebenarnya. Dia perempuan ni adalah perempuan yang mulia. Dia mari jumpa dengan Rasulullah, dia kepada kepada Rasulullah bahawasanya uh, suami dia Thabit bin Qais dia tidak cela suami dia, dia tak kata ke suami dia tentang akhlak suami dia, tentang agama suami dia. Ha, sebab apa dia? Sebab suami dia memang akhlak cukup mulia dan agama cukup kuat berpegang kepada agama. Sudut tu dia sekali suami dia baik namun apa, ha, kata dia namun ha, mesti kena ada tetapi ya, buah tetapi ni ya. namun tetapi aku benci kufur setelah daripada Islam Rasulullah kalau aku masih lagi menjadi isteri dia lepas daripada Allah Taala bagi hidayah kepada aku telah setelah daripada aku masuk Islam aku bimbang aku jatuh ke dalam kufur Maksud kufur di sini adalah dia dia kita ada dua kufur ah. Yang pertamanya kufur yang mengeluarkan seseorang daripada agama Islam, kufur yang lawang dia iman. kufur hak lawang dia iman selagi adalah kufur nikmat. Kita ada dia. Kufur hak yang lawang dia iman, yang keduanya adalah kufur nikmat. Jadi dia bimbang lagu mana dia kata kalau masih lagi aku kekal bersama dengan dia Aku bimbang setelah daripada Allah Ta'ala bagi kepada aku Islam Aku kufur Maksudnya aku kufur Maksudnya aku kufur ni'ma Aku tidak mampu untuk melaksanakan hak aku sebagai isteri Ada riwayat dia tidak mampu duduk, duduk Tidur sebatas dengan lelaki dia Baik Dah sebab dia Dia tidak mampu Dalam hadis ini tidak raya Di sana ada beberapa hadis oh, Ada hadis ha, Ada hadis bawah ni dia akan raya lah Dia tu lelaki dia Uduh Ha tu lelaki dia uduh. Demim. Dah la rendah. Uduh pula. udah <guluh> sepang tu lelaki dia. Jadi dah <guluh> nak awan ni. Dah hati dia dah awan ni pula hati dia dah dah kena dah, dah, nak terima nak awan buat ni. Hati. Dia nak terima. Dia akan awak dah, dia akan nak pisah dah. Last kali tak ada jalan penyelesaian, dia jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila dia jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bukan bawa kepada Rasulullah Rasulullah aku tidak cela Untuk lelaki aku kerana akhlak dia Sebab akhlak dia akhlak yang mulia Dan aku tidak cela dia kerana agama dia Sebab dia orang yang kuat berpegang kepada agama Baik Dah apa-apa Dia minta cerah juga ni Dia nak nak, tebu, nak minta cegah juga ni Kerana Untuk lelaki dia Rupa parah dok comel dok comel sangat Nanti kita akan baca Hadis yang berikutnya Dia akan sebut perkataan Demim Siapakah dia kata lagu mana laula makhafatullah hadis apa ni laula makhafatullah idza dakhala alayya la basaqtu fi wajhi siapa ke hati aku dah terima tengok dia beci sungguh ha oh, kata dia kalau tidak takut kepada Allah aku ludah muka dia <laughs> kalau tak takut kepada Allah tapi kerana takut kepada Allah aku dah buat benda tu jadi tak ada jalan penyelesaian ingat nak pisah oleh Rasulullah maka Rasul tanya dia. Ha, tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya dia. Rasul kata lagu mana? Apakah kamu mahu mengembalikan kepadanya kebun yang telah dia berikan kepadamu? Jadi siapa? Thabit bin Qais masa dia nikah dengan isteri dia mahar kahwin dia adalah bagi kebun tu bagi kebun, bagi ladang Ladang tamar Kebung tamar Baik Luah juga lah Dia bagi kebung tamar Ladang tamar Rasul kata kalau gitu pun boleh tak? Pulangkan kembali kebung dia Ladang dia boleh tak? Pulangkan kembali Baik Maka Kata perempuan tersebut Ya ha, Baiklah wahai Rasulullah Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabar pula kepada Thabit bin Qais terimalah semula kebun hak yang mu bagi kepada isterimu dan talaklah isterimu dengan satu talak cerailah dia dengan satu ter, dengan satu talak hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari uh, di sana ada riwayat yang selain daripada Ibu, Imam Bukhari menyebut Nabi SAW memerintahkan kepada Thabit Untuk menceraikan isterinya Sebenarnya dalam hadis ini Sebenarnya banyak hukum yang berkait dengan khulu' Yang berkait dengan tebus tolak Yang kita dapat faham daripada hadis ini Antaranya adalah Berdasarkan kepada hadis ini Di sana ada hukum yang dikenali sebagai Hukum khulu' Hukum khudur hukum dia adalah diharuskan maksudnya disyariatkan dibolehkan tapi perempuan kena faham kalau perempuan kalau saja-saja nak minta khulur ataupun nak tebu tolak daripada suami dia tanpa ada sebarang keuzuran tanpa ada sebarang sebab yang diizinkan oleh syarak maka perbuatan tersebut adalah salah sehingga dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Tirmizi dan beberapa orang ulama hadis yang lain Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mukhtali'at hunna al-munafiqat." Kata Rasulullah, perempuan-perempuan hak -perempuan yang tebuh talak mereka ini adalah perempuan-perempuan yang munafiq. Rasul kata lagu tu. Al-mukhtali'at hunna al-munafiqat. Perempuan hak yang tebuh talak yang minta suami dia, cegah dia dengan bayaran, mereka ini adalah puak-puak munafiq ada padanya sifat nifak bukan terkeluar daripada agama Islam bukan perangai tak comel perangai huduh baik melainkan kalau ada keuzuran yang diizinkan oleh syarak sebagaimana yang berlaku kepada isteri kepada thabit yang mana oleh kerana Dak li, tak boleh nak hidup kalau duduk sama juga dia tidak boleh melaksanakan hak dia sebagai isteri tak tidur sebatas tak boleh <laughs> nak nak tengok tu lelaki budak boleh baik maka ketika tu tidak menjadi masalah hukum dia adalah dibolehkan tetapi kalau saja-saja ha puas eh dengan tu lelaki ni nak tukar tu lelaki lain pula dia buat macam tukar kereta tu be kereta baru jual kereta lama beli kereta baru ha ya dia tepi banyak puas dengan tu lelaki ni tu lelaki bahagau dah ni cari tu lelaki hot go mula ha Hak tu saja-saja lagu tu tidak dibolehkan. Maksudnya benda tu adalah dilarang. Hak yang dibolehkan apabila ada keuzuran. Ha, tok lelaki tak, tak tidak bagi nafkah ke, tok lelaki memang tapo bini ke, tok lelaki memang ada keuzuran-keuzuran yang diizinkan oleh syarak. Ha, hak tu tidak menjadi masalah. Ni benda hak yang penting yang perlu kita kena faham. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okay, itu yang pertama yang keduanya daripada hadis ni apabila perempuan yang ada keuzuran meminta khulud menebus tolak daripada si suami maka hak yang paling comelnya adalah suami menerima tuntutan daripada perempuan ah ha, memang ada keuzuran suami opang oh, tak boleh nak hidup dengan Tok laki dia. Dia pun nak tebus tolak. Sebab dia tebus tolak ni mesti juga penerimaan daripada si suami. Jadi lebih afdal bagi si suami menerima tuntutan daripada perempuan. Tapi bukanlah wajib. Baik. Sebab Rasulullah apabila orang perempuan ni minta daripada Rasulullah, Rasulullah pun cadangkan kabar kepada suami dia, suruh suami dia ceraikan isteri dia dengan mengambil semula uh, uh mengambil semula mahar yang diberi kepada isteri dia yang kedua, yang ketiganya dalam tebus tolak boleh orang lelaki itu minta balik apa hak yang dia beri dalam mahar kahwi. sebab hak ni dia minta dia pulangkan kembali kebong jadi kalau lah mahar kahwi 20 ribu Contoh, mahu kahwin 20000 Boleh, buat orang mula Binti 20 20000 Baik, ha, aku tolak lah mu Kata tu lelaki dia Boleh tak ada masalah Bahkan Mengikut pandangan mazhab Imam Syafi'i Boleh dia minta lebih Jadi boleh Mahu kahwin 20000 ribu ha, Tapi yang menok 40 ribu Ha, kata tu lelaki dia Ah ini kata lima bagi Memang tak ambuh lama tau ha, Baik, tidak menjadi masalah. Cuma hak yang paling afdal dia tidak mengambil lebih daripada apa hak yang diberikan ketika ataupun apa yang diberikan dalam mahar kahwin. Dan kalau nak kurang pun tak apa. Nak kurang pun tak apa. Dan kalau tak mau ambil langsung pun tak apa. Nah, cuma kalau tak mau ambil langsung, dia panggil tolok biasa je lah. Ha, sebab tebu tolok ni mesti dengan harta. Baik. Ha, kalau diguna perkataan tolak lah. Ha, jadi, kalau diguna perkataan tolok tanpa ada bayaran maka jadi tolak biasa nanti kita akan cerita dalam bab tolak lagi bab tu ha, cuma kalau ada bayaran walaupun sikit kurang daripada mahar kahwin hukum dia adalah dibolehkan uh, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian daripada hadis ini kita faham juga khulu' ini mesti dengan lafaz mesti kena berlafaz suami berlafaz sama ada dengan berlafaz perkataan yang menunjuk bahawa dia menerima tebus talak ataupun menggunakan perkataan talak sebab rasul kata wa talliqha tatliqa Mungkin talak satu talak jadi kita faham bahawa sebenarnya khulu' mesti dengan benda dengan lafaz ni benda yang kita dapat faham daripada hadis ini kemudian Wali Abi Dawud wa Tirmidhi wa Hassanah anna mra'at thabit ibn Qais ikhtala'at minhu faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama 'iddataha haydah katanya menurut riwayat Imam Abu Dawud dan Imam At-Tirmidhi bahwasanya dan hadis ini dinilai hasan oleh Imam At Tirmidhi bahawa isteri Thabit bin Qais mengajukan khudu' kepadanya maka nabi sallallahu alaihi wasallam maka nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan masa iddahnya hanya dengan sekali haid jadi di sana ada riwayat mengatakan iddah dia adalah sekali haid sahaja maka segelintir ulama ada pandangan sebahagian daripada ulama yang mengatakan bahawasanya apabila perempuan itu uh, telah ditolak oleh suami dia melalui tebu tolak maka iddah dia adalah sekali haid sahaja tapi ini bukan pandangan majoriti ulama adapun mengikut pandangan majoriti ulama termasuklah pandangan mazhab Hanafi pandangan mazhab Maliki pandangan mazhab Imam mazhab Syafi'i pandangan mazhab Hambali pandangan yang kuat dalam mazhab Hambali bahawasanya iddah perempuan yang uh, men, uh, yang mengambil khulu' daripada suaminya sama dengan perempuan yang dicerai oleh suami dia macam biasa sama je maksudnya kalau dia uh, masih lagi datang haid iddah dia adalah tiga kali suci antara dalil bagi pandangan majoriti ulama adalah perkataan Rasulullah tu wa talliqha tatliqah Rasul suruh tolak dengan satu tolak jadi dinamakan khulu' sebagai tadaq dan dalam Al-Quran Allah Taala menyebut wal mutallaqat ya nabi anfusihin nasadasata quru. Perempuan hak yang dicerai oleh suami dia hendaklah dia beriddah, dia menanti selama tiga kali suci. Baik. Jadi majoriti ulama mengatakan iddah dia juga tiga kali suci. Kemudian katanya wa fi riwayat Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi 'inda ibn Majah An thabit bin qais kan damima wa anna imra'atahu qalat laula makhafatu Allah idza dakhala alayya la basaqatu fi wajhi maksudnya ibnu majah telah meriwayatkan melalui amr bin shuaib daripada ayahnya daripada datuknya bahawa thabit bin qais adalah seorang lelaki yang buruk rupanya uh, uduh ada comel uh, uduh sangat siapa thabit bin qais dan isterinya mengatakan seandainya aku tidak takut kepada Allah jika dia masuk hendak menggauliku nescaya aku ludah ke mukanya ha huh. tapi oleh kerana takut kepada Allah dok suka sangat oh, sampai tahap tu baik jadi berdasarkan kepada hadis ini bahawasanya kalau tok lelaki ah uh, teruk sangat lupa siapa ke orang puang tu dok selera langsung so. Dok selera langsung, dok lalu langsung dengan tu lelaki dia, boci sangat-sangat ke tu lelaki dia, maka ia termasuk dalam perkara sebab keuzuran yang diharuskan oleh syarak untuk perempuan itu meminta ataupun melakukan tebus tolak. Melakukan tebus tolak. Baik. Kemudian katanya wali Ahmad min hadis min hadis Sahli ibn Abi Hasmah dan kan ذلك awal khulu' fil Islam menurut riwayat Ahmad dengan melalui Sahal bin Abi Hasmah disebutkan bahawa peristiwa itu merupakan mula-mula khulu' yang terjadi pada zaman Islam Okey abib bab khulu' kita masuk dalam bab baru iaitu babut talaq bab pada menyatakan talaq talaq ni perceraian jadi apabila berlaku perkahwinan maka agama kita menjadikan jalan untuk untuk pasangan suami isteri itu keluar balik daripada hubungan perkahwinan jalan untuk keluar itu dinamakan sebagai talak baik ani bin umar radhiyallahu anhu maqal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam abghadul halal 'inda Allah at-talaq rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahu al-Hakim wa rajjah Abu Hatim irsalah maksudnya daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma telah mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda perkara halal yang paling dibenci yang paling tidak disukai oleh Allah ialah talak. Hadis ini diriwayat oleh Imam Abu Dawud, Imam Ibnu Majah, dinilai sahih oleh Imam Hakim. Namun Imam Ibnu Hatim lebih cenderung menilai hadis ini sebagai hadis mursal ataupun hadis yang terputus sanad. Jadi hadis abghadul halal indallahi talak ulama berbeza pandangan adakah hadis ini sahih ataupun tidak. Ada sebahagian yang mengatakan hadis ini tidaklah hadis bukanlah hadis sahih. Namun ada sebahagian yang lain mengatakan hadis ini adalah hadis yang sahih. Baik. Jadi maksud hadis ini dia perkara yang halal yang paling tidak disukai oleh Allah adalah talak. Perkara yang halal yang paling tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah talak. Jadi berdasarkan kepada hadis ini, yang pertama bahawasanya kita dapat faham bahawasanya Talak adalah perkara yang disyariatkan. Maksudnya perkara yang ada dalam agama kita. Apabila berlaku perkahwinan boleh merungkai balik perkahwinan tersebut dengan talak. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, kalau tidak ada sebarang uzur syar'i, maka hukum talak adalah makruh. Hukum talak adalah makruh kalau sekiranya tidak ada sebarang uzur syar'i. I. Sebenarnya hukum talak Ulama fiqah membahagikan kepada lima hukum Adakala hukum talak itu wajib Adakala hukum talak itu sunat Adakala hukum talak itu harus Adakala hukum talak itu makruh Dan adakala hukum talak itu adalah haram Ada beberapa hukum yang melibatkan talak Sebagai contoh talak yang haram Bila kau talak yang haram Iaitu talak bid'i Talak bid'i adalah seorang lelaki menceraikan isteri dia ketika isteri dia sedang dalam keadaan haid. Isteri dia telah disentuh oleh dia dalam keadaan haid, bukan tebus tolak. Kemudian dia menceraikan isteri dia. Maka hukum dia adalah haram. Baik. Hak makruh hak yang kita cerita tadi. Tak ada benda-benda pun ha, dia tolak. Ha, maka hukum dia adalah makruh. Baik. Uh, kata dia lagi وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل فسأل عمر فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تحيض ثم تطهر ثم إن شاء amsaka ba'd wa in sha'a tallaqa ba'da an yamass fatilka al'iddatu allati amara Allahu an tutallaqa laha an-nisa muttafaqun alayh maksudnya daripada Abdullah bin Umar Abdullah bin Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhumā adalah salah seorang daripada sahabat Rasulullah Abdullah bin Umar adalah salah seorang daripada sahabat Rasulullah yang cukup kuat berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara sahabat yang cukup yang cukup kuat mengikut sunnah, mengikut jejak langkah Rasulullah adalah Amrullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhumah. Dan dia juga termasuk di dalam kalangan sahabat yang alim. Baik. Cerita dia lagu mana? Dia sendiri cerita. Bahawasanya dia pernah menjatuhkan talak kepada isterinya ketika isterinya sedang haid di zaman Rasulullah isteri dia sedang datang haid dia pun menceraikan isteri dia jadi apabila dia cerai isteri di dalam keadaan dia haid siapa berita tersebut siapa cerita tersebut kepada Sayyidina Umar ayah dia ayah dia Sayyidina Umar bin Al-Khattab ayah dia maka ayah dia pun pergi jumpa dengan Rasulullah nak tanya hukum nah tengok ayah dia pergi jumpa dengan Rasulullah nak tanya hukum dan benda ni Benda hak yang perlu Ada pada setiap orang Islam Setiap hamba Allah Setiap orang Islam Ketika mana Ada hukum hak yang dia tak tahu Dia kena tanya orang tahu Bukan buat pandai-pandai tahu Fas'alu ahla zikri In kuntum da Tanya kepada ahli zikir Orang hak yang mempunyai pengetahuan Sekiranya kamu tidak tahu Tengok Sayyidina Umar eh boleh tak buat gini eh maka caranya pergi jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam baik kalau di zaman kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat maka jumpa dengan ulama-ulama yang menjadi pewaris Nabi ulama-ulama muktabar ha, tanya dia apakah hukum gini boleh ke tak? gini boleh ke tak? baik nah, jadi kena ambil hukum daripada para alim ulama katanya dia, dia katanya lagi maka baginda bersabda perintahlah kepadanya untuk merujuk isterinya dalam riwayat yang lain fataghayyada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah marah ada riwayat yang lain Rasulullah marah maka berpandukan kepada riwayat tersebut bahawasanya hukum menceraikan isteri ketika isteri dalam keadaan haid hukum dia adalah haram dengan kesepakatan ulama sepakat ulama mengatakan menceraikan isteri yang telah disentuh menceraikan isteri yang telah disentuh dalam keadaan haid hukum dia adalah haram dia termasuk dalam talak bid'i talak bid'ah ah. baik dosa untuk lelaki buat lagu tu tapi kalau isteri belum lagi disentuh maksudnya dah dah nak setubuh lagi lepas daripada nikah saat ni tu ha, masa sebelum daripada nikah <laughs> sebelum nikah duk tengok mung aku comel mung comel sebab pakai smart belaka hak puang pula uh, nya tiga contoh lepas daripada nikah apa hak nikah pun sekali basuh muka tengok Allah oh, <laughs> Contoh, kita buat contoh saja. Baik, benda ni boleh berlaku. Jadi yaw, puang, orang orang lelaki tengok orang puan dok kenang, orang kenal orang lelaki dok tengok-tengok orang lelaki dok kenang. Ini sebagai contoh, akhirnya dak ada nak dia berlaku perceraian. Maka perceraian yang berlaku sebelum daripada bersetubuh, dia tidak ada iddah. Apabila tidak ada iddah, maka tidak menjadi masalah lelaki menceraikan isteri dia ketika belum lagi disetubuhi walaupun isteri dia dalam, da, berada dalam keadaan haid hak yang haram adalah setelah daripada dia bersetubuh dengan isteri dia ketika isteri datang haid dia cerah ketika haid hukum dia adalah haram dengan kesepakatan ulama melainkan okey ada pengecualian pengecualian melainkan kalulah isteri buat tebu talak sebab apabila isteri tebu talak, maka tebu talak tu datang daripada isteri kehendak isteri terlalu tinggi untuk berpisah untuk mengelak daripada terus berada dalam mudarat maka diizinkan oleh syarak suami menceraikan isteri dia walaupun eh, m -m suami menceraikan isteri dia melalui tebu tolak walaupun dalam keadaan isteri dia hey. kerana hadis yang kita baca sebelum daripada ni ketika isteri kepada Thabit bin Qais berjumpa dengan Rasulullah dan kabur kepada Rasulullah tentang masalah uh, rumah tangga dia dia pisah dengan Thabit bin Qais Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya tanya dia boleh tak mu pulang balik mahakawi hak yang dibagi kepada Mung dan Rasul tak tanya mu ni suci ke tidak Rasul tak tanya Lepas tu Rasul terus terus suami dia ceraikan isteri maka kata ulama kalau bab tebu talak maka tidak menjadi masalah dalam keadaan isteri haid hey. Tapi kalau tolak biasa Haram menjatuhkan tolak dalam keadaan isteri Hei Baik Kemudian Rasul kata dia perintahkan kepadanya untuk merujuk isteri dia Rasul suruh Sena Omar kabar balik kepada Abdullah bin Omar Suruh rujuk balik isteri Maka di sini Kita dapat faham dia Bahawasanya tolak isteri dalam keadaan haid Jatuh tolak antara perkara yang berlaku perselisihan di kalangan ulama fiqh adakah seorang lelaki ketika dia menjatuhkan tolok isteri dia dalam keadaan haid hey, tolok itu adalah tolok haram jatuh tolok ataupun tidak Hari ini ada perbincangan di kalangan ulama fiqh pandangan majoriti ulama termasuklah pandangan yang disepakati dalam 4 madhab bahawasanya tolok isteri dalam keadaan haid hey, walaupun haram tapi tolok tersebut tetap jatuh tetap berlaku sebab dia sebab Rasulullah suruh rujuk balik jadi apabila Rasulullah suruh rujuk balik bermakna tolak itu berlaku baik okey itu yang pertama yang keduanya apabila tolak berlaku dituntut bukan sebahagian daripada ulama mengatakan wajib kepada suami tersebut rujuk balik isteri dia isteri yang dijatuhkan tolak dalam keadaan haid setelah daripada disentuh suami dia dituntuk sebagai ulama kata wajib rujuk balik isteri tersebut wajib rujuk balik sebab Rasulullah suruh Sayyidina Umar kabar kepada Abdullah bin Umar supaya rujuk balik isteri dia dan tetap menahangnya sampai suci dan berhaid lagi sehingga suci kembali sesudah itu dia boleh tetap menahangnya sebagai isteri jika masih menyukainya atau menceraikannya jika tidak menyukainya lagi jadi kalau nak cerai kata apa hak yang nabi sallallahu alaihi wasallam sebut adalah mesti kena cerai dalam keadaan suci dalam keadaan suci hak yang dia tidak bersetubuh dengan isteri tersebut dalam keadaan suci dia tidak bersetubuh kalau suci dia bersetubuh maka juga termasuk dalam tolak yang dilarang Biar suci hak yang tidak disentuh. Ha, jadi isteri dia datang haid, lepas tu suci. Ah ha, jangan sentuh Ah ha. ha, nak tolak-tolak ah. Ha. Ha, itu maksud dia. Ha, <tuh> sebelum menggaulinya. Itulah masa iddah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk wanita yang diceraikan. Uh, muslimi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman Ya ayuhan Nabi, jika fa menikahkan wanita, Wahai Nabi, apabila mu nak cerai bini, mu nak cerai isteri-isteri, maka hendaklah mu cerai ketika dia masuk dalam iddah. Masuk dalam iddah menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i adalah apabila dia suci. Jadi kalau dia suci boleh mu cerai. Nah, jadi kalau mu nak cerai. Dan dalam hadis ini juga kita dapat faham bahawasanya dalam bab rujuk isteri, dalam hadis ini kita dapat faham rujuk isteri tidak wajib ada saksi. Antara perkara yang dibincang oleh ulama fiqah adalah adakah disyarakkan ada saksi ketika merujuk isteri ataupun tidak disyarakkan. Hadis juga termasuk dalam perkara yang dibincang oleh ulama fiqah. Menurut pandangan majoriti ulama, termasuklah pandangan mazhab Imam Syafi'i adalah tidak wajib ada saksi ketika kita rujuk isteri. Cukup keluar daripada lafaz si suami bahawasanya dia rujuk balik isteri dia, maka isteri dia saat itu telah kembali menjadi isteri dia. Tapi syarat tolak tersebut adalah tolak raj'i, tolak kali pertama, tolak kali kedua sedangkan isteri masih lagi berada dalam iddah. Katanya wa fi riwayat li muslim murhu fal yurajiha thumma al yutalliqha tahiran aw hamila. Menurut riwayat Muslim disebutkan perintahkanlah kepadanya untuk rujuk isterinya sesudah itu dia boleh menceraikannya baik dalam keadaan suci mahupun sedang mengandung. Apa dia? Kalau nak cerai, cerai dalam keadaan suci jangan cerai dalam keadaan haid ataupun cerai ketika zahir dah kandungan dia. Ini ha, ni setengah daripada orang kita. Ha, orang hak yang menggunakan logik akal. Dalam menetapkan hukum, kalau berlaku perceraian di antara suami dengan isteri, ketika isteri sedang mengandung, ho dia kutuk teruk-teruk. Tuk lelaki. Ho dia kutuk teruk-teruk. Tambah-tambah, kalau jenis orang-orang hak -orang yang dikenali pula cerita masuk dalam Facebook pula Allah memang kutuk habis-habisan untuk lelaki zalim untuk lelaki jahat untuk lelaki sebab cerai isteri dalam keadaan isteri mengandung apa semua sekali. Baik. Kita ke, kita kena faham bahawasanya agama ini bukanlah berdasarkan kepada logik akal. Agama adalah berdasarkan kepada dua, dua wahyu, Quran dan hadis menurut kefahaman ulama mu'tabar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada Sayyidina Abdullah bin Umar bin Al-Khattab kalau nak cerai isteri sama ada cerai dalam keadaan suci ataupun cerai ketika Zahir dah dia mengandung jadi cerai ketika Zahir mengandung adalah tolak bukan tolak bid'i tolak yang diharuskan tolak yang dibolehkan dah nak nyanyi kepada isteri nyanyi kepada isteri dah nyanyi kalau orang tu melaksanakan segala hukum yang diperintahkan oleh Islam kerana isteri yang sedang mengandung diwajibkan kepada suami dia bekas suami dia isteri yang sedang mengandung yang diceraikan oleh suami diwajibkan kepada suami dia memberi nafkah kepada isteri tersebut sehingga bersalih. Ha jadi ada hukum hakam yang membela si isteri tersebut. Sebab itulah dalam kita nak bercakap kena berhati-hati. Ha sebab ada orang kita ni banyak menggunakan logik akal. Jadi kalau kenapa sesuai dengan akal dia, ha itu hak betul. Kalau tak sesuai dengan akal dia, ha itu salah. tak, bukan begitu dalam kita beragama. Agama adalah berdasarkan kepada dua wahyu Quran dan hadis menurut kefahaman ulama muktabar. Jadi ada lagi sambungan daripada hadis-hadis ini. InsyaAllah kita tidak sempat untuk kita bincang pada malam ini. Kita akan bincang semula pada minggu-minggu akan datang sekiranya dipanjangkan umur. Jadi untuk malam ini sini dulu kita mengharapkan apa yang kita bincang pada malam yang mulia ini ada manfaatnya dan ada keberkatannya. Allah Subhanahu wa taala a'la wa adam. Allahumma haqqiqna bi ittiba' nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam zahiran wa batina. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlasa fil qawli wal amal. اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين SubhanAllah.